PRK Dun Rantau Pertembungan Empat Penjuru. Penganjuran 5 beri limpahan ekonomi kepada negara. Assalamualaikum dan salam sejahtera. N5 bersama saya, Nur Lela Muhammad Nur. Lintas langsung ke negeri-negeri hari ini, kita mulakan dengan RTM Sabah bersama Nur Hazimah Radik. Di RTM Sarawak pula, kita akan bersama Gracia Vicky Chua. Dan selepas itu bersama Samsia Samsi di RTM Selangor. Dan akhir sekali bersama Rozi Hanis Rahman di RTM Pahang. Terus bersama N5. Pilihan Raya Kecil Dun Rantau, PRK Dun Rantau pada 13 April ini bakal menyaksikan pertembungan empat penjuru, iaitu calon Pakatan Harapan, Barisan Nasional dan dua calon bebas. Pengumuman rasmi dibuat pegawai pengurus PRK Muhammad Nizam Tajul Arus. Calon PH akan diwakili Dr. S. Sriram, manakala BN mengetengahkan timbalan Presiden UMNO yang juga bekas Menteri Besar Negeri Sembilan, Datuk Seri Muhammad Hassan. Dua lagi adalah calon bebas, iaitu anak jati rantau, juga bekas penerbit dan penyampai radio di Toronto, Kanada, Armalar dan Muhammad Nur Yassin. Saya, pengawal pengurus bagi bahagian pilihan raya negeri N27 Rantau, dengan ini memaklumkan telah menerima kertas penamaan calon daripada empat orang calon. Mereka telah mengemukakan kertas-kertas penamaan mereka pada masa yang berikut. 1. Muhammad bin Haji Hassan, 9.05 pagi, Barisan Nasional. 2. Malar Vizi, anak perempuan M. Rajaram, 9.07 pagi, bebas. 3. Muhammad Nur bin Yassin, 9.08 pagi, bebas. 4. Sri Ram anak lelaki Sinasami, 9 pagi, Pakatan Harapan. PRK Dun Rantau diadakan berikutan keputusan Mahkamah Khas Pilihan Raya Seremban pada 16 November lalu yang mengisytiharkan kemenangan Datuk Seri Muhammad Hassan pada PRU ke-14 adalah tidak sah dan terbatal. Sebanyak 16 pusat mengundi akan dibuka melibatkan 55 saluran. Hari mengundi awal ditetapkan pada 9 April ini, manakala 13 April sebagai hari mengundi biasa. Tiga fokus iaitu peringkat nasional, negeri dan kawasan rantau digariskan oleh Presiden PKR Datuk Seri Anwar Ibrahim untuk calon PH Dr. S. Sriram memenangi PRK Dun Rantau. Pertama, ia dibuktikan di peringkat nasional, iaitu di bawah kepimpinan Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad yang berjaya mengekang ketelanjuran rasuah dan penyelewengan besar dalam kerajaan. Kedua, di peringkat Negeri Sembilan sendiri, setelah setahun di bawah pimpinan Menteri Besar Datuk Seri Aminuddin Harun, pelbagai bantuan disalurkan kepada golongan miskin serta naik taraf kemudahan asas yang jauh lebih baik daripada kerajaan dahulu. Ketiga, khusus untuk rantau, kita lihat satu kawasan yang berhampiran dengan Kuala Lumpur yang punya potensi yang besar tetapi telah terabai walaupun dikuasai oleh UMNO Barisan Nasional sekian lama. Okay. Datuk Seri Anwar bercakap demikian dalam sidang media selepas pengumuman calon di Sekolah Jenis Kebangsaan Cina, Bandar Seri Sendayan. Ini pula reaksi Dr. S. Sriram yang berjanji akan bekerja keras bagi memenangi kerusi dun berkenaan. Saya gembira hari ini saya dapat peluang untuk membuat pencalonan di PRK
Dun Rantau. Saya, peluang yang saya diberi oleh pimpinan Pakatan Harapan kepada saya, saya akan berusaha untuk bekerja untuk menangkan kerusi ini dari Ahli Tanah Syarikat. Terima kasih. Calon bebas Malar Raja Ram pula menganggap setiap calon yang bertanding mempunyai cara tersendiri dalam menyampaikan manifesto bagi mendapatkan kepercayaan dan sokongan rakyat. Justru beliau berhasrat untuk menemui para pengundi di kawasan kampung selain berkomunikasi bersama mereka melalui saluran laman sosial media seperti Facebook dan Twitter. Setiap orang ada manifesto mereka sendiri, setiap orang ada gaya dia sendiri, apa ni dia nak sampaikan kepada para pengundi. Tadi jadi saya rasa setiap orang boleh lakukan apa yang mereka mampu, apa yang mereka mahukan. Tapi asalkan saya mahu rakyat yang menjadi pemenang akhirnya. Beliau juga berharap agar matlamat 2020 dapat dicapai selain mahu melihat pertumbuhan pembangunan dan ekonomi rantau. Calon bebas ini akan menggunakan lambang pokok pada PRK kali ini. Menteri Besar Negeri Sembilan, Datuk Seri Aminuddin Harun yang juga pengerusi PKR Negeri Sembilan berkata, fokus sepenuhnya perlu dilaksana jentera parti untuk menerajui kepimpinan di kawasan rantau. Jelas beliau, melalui pelaksanaan manifesto PH sebelum ini, ia mampu meyakinkan pengundi dan berharap untuk menambah baik manifesto sedia ada. Ditemui di Pusat Penamaan Calon di SJKC Bandar Seri Sendayan, beliau turut memuji nilai murni dan ikatan persahabatan berlainan parti yang jelas kelihatan ketika proses penamaan calon pagi tadi. Beliau berbangga melihat sikap positif dalam kalangan parti. Ini menunjukkan kepada kita bahawa ada hubungan, ya, bukan tidak ada hubungan. Bukan kita memutuskan silaturahim. Begitu juga ketika kempen, saya berharap bahawa kita kempen saling hormat menghormati jentera-jentera kita, hormat saling hormat menghormati, berkempen dengan cara berhikmah, dengan cara yang berdisiplin supaya kita dapat jaga nama baik Negeri Sembilan. Dalam pada itu, PH yakin dapat merampas kerusi Dun Rantau daripada Barisan Nasional. Bagaimanapun, Timbalan Presidennya Muhammad Sabu berkata, komitmen penuh seluruh jentera PH diperlukan bagi memastikan kemenangan parti itu pada pilihan raya kecil PRK Dun berkenaan 13 April ini. Kita bersiap siaga sekadar yang kita mampu dan isu utama ialah yang dimainkan isu ekonomi. Dan kita akan menjawab kepada rakyat dan serahlah kepada rakyat untuk membuat pilihan mereka. Mereka pilih Pakatan Harapan pun tak apa, tolak BN pun tak apa. Muhammad menyatakannya dalam sidang media penutup 5 2019 di Pusat Pameran Antarabangsa Mahsuri MIEC Langkawi. SPR pula berharap para pengundi dapat keluar menunaikan hak dan tanggungjawab masing-masing dengan jangkaan peratusan keluar mengundi kira-kira 70%. Timbalan pengerusinya Profesor Dr. Azmi Syarum juga memohon semua pihak khususnya media agar turut memainkan peranan untuk menggalakkan pengundi keluar mengundi pada 13 April nanti. Jangkaan peratusan keluar mengundi, SPR menjangkakan 70% lebih kurang. SPR berharap bahawa para pengundi dapat keluar mengundi untuk menunaikan hak dan tanggungjawab mereka. Bagi PRK ini, SPR telah melantik 137 orang pemerhati pilihan raya daripada 15 buah organisasi terdiri daripada agensi kerajaan, badan bukan kerajaan, organisasi dan individu yang berkelayakan untuk memantau proses pilihan raya tersebut. Sementara itu, penambahbaikan yang dilaksanakan di beberapa PRK sebelum ini akan diteruskan, antaranya bagi pengundi yang berusia 60 tahun dan ke atas akan diwujudkan dua saluran. Tambahan waktu mengundi juga diteruskan selama 30 minit, iaitu dari pukul 8 pagi hingga pukul 5.30 petang.
Negeri Sembilan terus mengorak langkah dalam sektor penternakan kerbau bagi mengelak negara terus bergantung kepada daging sejuk beku import. Justeru Exco Pembangunan Luar Bandar, Ismail Ahmad, menyasarkan usahawan dalam kalangan generasi muda bagi sektor penternakan di negeri itu. Farhana Nabila Zakaria ada perinciannya. Menurut beliau, sektor penternakan boleh memberi impak positif kepada masyarakat dalam melahirkan usahawan yang berjaya. Selain perniagaan, sektor penternakan juga dapat menarik lebih ramai pelancong tempatan mahupun antarabangsa sekaligus meningkatkan ekonomi pelancongan di Negeri Sembilan. Ini satu peluang yang saya nampak yang boleh diketengahkan, yang mana dia selari dengan usaha kerajaan Negeri Sembilan dan juga kerajaan Malaysia untuk membangunkan, melahirkan ramai usahawan-usahawan di peringkat luar bandar. Penternak di Kampung Siliau Rantau, Nur Fazli Osman, mendapati usaha kerajaan negeri satu perkembangan baik dan memohon kawasan ternakan kerbau diperluaskan di kampung berkenaan. Usaha sekarang saya ni yang dapat mengikuti jejak saya nak berkembangkan kerbau-kerbau ni lebih pada peringkat yang tinggi untuk pemuda-pemuda. Siapa yang berminat lah usahakan pemuda-pemuda kampung. Yang pentingnya perniagaan. Mereka juga meminta kawasan padang ragut juga perlu ditambah selain pusat penyembelihan disediakan di kampung berkenaan sebagai tarikan kepada anak muda melibatkan diri dalam sektor penternakan. Bagi memperkasa sektor penternakan, para peternak di kawasan rantau ini berharap agar pihak berkaitan dapat membantu memperluaskan lagi ladang ternakan ini. Ia selaras dengan hasrat kerajaan negeri bagi meningkatkan lagi hasil pengeluaran sektor penternakan. Farhana Nabila Zakaria, RTM. Jangan panik. Demikian nasihat Timbalan Menteri Kesihatan Dr. Lee Boon Chye susulan penarikan 7 produk ubat darah tinggi dalam pasaran yang dikesan mengandungi bahan aktif losartan. Jika masih memiliki ubat tersebut, pengguna diminta memulangkan kepada unit pembekal dan menghentikan segera pengambilan ubat berkenaan. Jelasnya, Kementerian Kesihatan turut melakukan pemantauan berterusan agar pembekal tidak lagi menjual ubat-ubatan berkenaan. Apabila pendaftaran ubat tersebut ditarik balik, mereka tidak boleh lagi jual ubat tersebut. Okey. Jadi mereka yang telah beli ubat tersebut harusnya boleh dapat harus pulangkan kepada pembekal supaya boleh dapatkan gantian ubat tersebut untuk brand yang lain. Ini ubat losartan ada banyak brand. Yang terlibat cuma beberapa brand sahaja yang tercemar dengan bahan yang tidak diizini. Beliau mengulas perkara itu selepas merasmikan Hari Buah Pinggang Sedunia peringkat negeri di Ipoh, Perak. Bermula 7 Mac lalu, pihak berkuasa kawalan dadah menggantung pendaftaran 7 produk ubat-ubatan yang dikesan mengandungi bahan aktif losartan yang dikeluarkan syarikat Hetero Labs Limited India. Tim dan Aero Angkasa 5 2019 menyaksikan sasaran 150,000 pengunjung yang ditetapkan Kementerian Pertahanan hampir dicapai. Dalam pada itu, reputasi membanggakan Langkawi sebagai lokasi pameran itu menjamin pengekalannya sebagai tuan rumah untuk edisi-edisi akan datang. Jadi laporan 5 2019 kita bersama Hanim Muhili. Silakan Hanim. Lela, menurut Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad, limpahan ekonomi daripada penganjuran 5 bukan hanya dinikmati penduduk Langkawi tetapi negara secara keseluruhannya. Tun Dr. Mahathir mencetuskan penganjuran 5 pada 1991 setelah melihat potensi Langkawi pada masa itu. Bermula hanya kira-kira 100 penyertaan, kini melebihi 400 syarikat berkaitan pertahanan dan komersial. Kerana 5 jelas dapat menarik banyak pengunjung ke Malaysia. Di samping itu, masa 5 ada perjanjian-perjanjian perniagaan yang akan menyumbang kepada pertumbuhan ekonomi Malaysia. Jadi saya percaya orang Langkawi akan menjadi tuan rumah yang baik, yang akan memberi layanan yang baik.
5 2019 menyaksikan penyertaan terbaik dalam sejarah penganjurannya. Sasaran 150,000 orang pelawat awam yang diletakkan bagi edisi ke-15 tahun ini hampir dicapai. Secara rasminya ia akan diumumkan sebentar saja lagi. Berdasarkan sambutan luar biasa pengunjung, Menteri Pertahanan Muhammad Sabu berharap pihak penganjur dapat menambah baik sistem pendaftaran dan pembelian tiket pada masa akan datang. Dengan kehadiran yang sangat ramai untuk mendapatkan tiket, ini adalah kerana keperluan untuk melaksanakan tapisan keselamatan, kerana keselamatan semua adalah keutamaan kami. So, kalau ada sedikit kesusahan nak masuk dan sebagainya, itu kerana masalah keselamatan, tapisan keselamatan. Kita memang menyediakan kemudahan tiket secara atas talian. Bagaimanapun, saya memohon maaf di atas kekalutan yang berlaku, dan kami komited untuk menambah baik sistem pendaftaran dan pembelian tiket pada masa yang akan datang. Saya ingin memanjatkan kesyukuran yang kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana 519 yang pertama kali saya terlibat dalam menganjurkan berjalan dengan sangat baik tanpa sebarang insiden yang tidak diingini berlaku. Setakat inilah. Tapi kita ada beberapa jam lagi. Saya juga ingin mengucapkan terima kasih kepada penganjur dan semua pihak yang terlibat dalam menjayakan 519 yang boleh saya katakan sebagai sangat berjaya. Beliau menjelaskannya dalam sidang media penutup 5 2019 di Pusat Pameran Antarabangsa Masuri MIEC Langkawi. Kejayaan 5 2019 adalah hasil kerjasama erat antara Kementerian Pertahanan dan Kementerian Pengangkutan bersama agensi-agensi lain di bawah Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri. 5 2019 mencatat rekod baharu apabila jumlah nilai memorandum persefahaman MOU dan kontrak yang ditandatangani sepanjang pameran itu melebihi RM4 bilion, tertinggi dalam sejarah penganjurannya sejak 1991. Kementerian Pertahanan sudah pun mula merancang untuk memperhebat penganjuran 5 pada 2021. Ia bakal dilakukan dengan meningkatkan pembabitan syarikat komersial selain memasukkan komponen aero angkasa. 61 aset terlibat dalam demonstrasi maritim dan pameran statik di Resorts World Langkawi sempena 5 2019 bagi segmen maritim. Hari terakhir hari ini turut menyaksikan pengunjung berpeluang beramah mesra dengan pelakon filem Pascal The Movie. Rashid Jali ada di Resorts World Langkawi untuk memberikan laporan lanjut. Rashid. Sambutan 5 2019 terus mendapat sambutan daripada orang ramai, dan kini saya berada di Awana World Resort di Langkawi ini, dan di sini dipamerkan pelbagai aset-aset pertahanan di laut dan turut memeriahkan 5 2019 di sini. Saya kini bersama dengan pelakon utama Pascal Hairul Azrin. Baiklah Hairul, jadi apa pandangan Hairul pada 5 kali ini? Oh, alhamdulillah, sambutan ini sangat menggalakkan. Sebab saya first time kat sini. Saya first time pergi 5 dan impian saya memang dah lama sangat nak pergi 5. Yang saya dapat baru dapat pergi 5 ke 19 ni. Kan Jod? Ya, betul lah, betul. Dah. Alhamdulillah, saya rasa kali ini 5 pun saya pun tak nak dapat ini kali pertama. Tapi saya rasa sambutan cukup hangat. Walaupun hari terakhir, orang masih tak putus-putus lagi datang kan? Ya, betul. Hmm. Ya, ramai. Tapi best lah, kita dapat dikenalkan macam mana kapal punya... Ya, kita boleh tengok as well. Kan? Cara fizikalnya, semua ada helikopter, yeah. DVDP, semua yang UDM ada belah sana. Demonstration tadi. Yep. Semuanya, kalau macam kita tengok secara dekat, macam mana cara-cara teknikal tentang tentera kita, inilah masa dia. Rugi lah, siapa tak datang rugi lah. Baik, terima kasih Hazrul. Baik, itu saja laporan saya dari pusat pameran maritim di Awana Resort World ini. Kembali dulu bersama rakan setugas saya, Hanim. Silakan. Rashid, pengunjung segmen maritim juga berpeluang menaiki kapal selam KD Tunku Abdul Rahman. 3 pengunjung bertuah dipilih setiap hari untuk merasai pengalaman itu. Pada masa sama, mereka dapat melihat dengan lebih dekat 43 kapal perang dan bot tempur dari 14 negara termasuk Thailand, Brunei, India, Australia, China, Amerika Syarikat serta Korea Selatan.
saya rasa sungguh teruja sebab ini pertama kali juga saya datang ke bahagian maritim. Pada 2 tahun lepas saya hanya ke bahagian 5 yang untuk jet sahaja. So tahun ni saya dan suami berkesempatan untuk lawat sendiri ke bahagian maritim ni. Apa yang dilihat dah hari ni? Macam jenis kapal. Ada kapal selam, ada kapal yang besar yang tak pernah tengok. So teruja jugalah untuk naik ke atas sebenarnya. Agak teruja jugalah. Ini dah pertama kali saya tengok kapal selam negara kita dengan dekat lah. Okay, selama ni tengok dalam berita, dalam majalah saja semua ni. Saya rasa sangat teruja lah, excited sebab dapat tengok kapal-kapal perang daripada negara luar kan. So semalam kita orang tengok air show dekat udara dekat MIC. So hari ni kita datang Resort World lah untuk tengok kapal-kapal perang. Jadi 5 2019 menutup tirainya hari ini dengan satu lagi kejayaan buat Malaysia yang secara langsung meletakkan negara sebagai hub industri aero angkasa dan maritim di rantau Asia Tenggara. Laporan seterusnya dalam Nasional 8 malam ini. Saya Hani Muhili melaporkan dari Langkawi, Kedah untuk 5 2019. Lela. Baiklah saudara, N5 diteruskan dengan lintas langsung negeri-negeri. Dan untuk itu kita bersama Nur Hazimah Radik di RTM Kota Kinabalu untuk perkembangan berita setempat di Sabah. Silakan Hazimah. Terima kasih Norella. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Ketua Menteri Sabah Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafiq Abdal menggesa masyarakat daerah Sipitang agar menyokong penuh program Sepakat 2.0 Sipitang Baharu Bersih dan Indah kerana impaknya akan dinikmati oleh penduduk setempat. Dato' Muhammad Syafiee menyatakan saranan itu ketika berucap merasmikan program Sepakat 2.0 Sipitang Bersih dan Indah di dataran Esplanade Sipitang. Katanya sokongan penuh penduduk Sipitang mampu menjadikan daerah itu sebagai destinasi utama pelancong dari dalam dan luar negara. Ini kerana kedudukan Sipitang yang merupakan pintu masuk utama pelancong dari Brunei, Sarawak, Kalimantan dan wilayah Persekutuan Labuan. Dalam majlis ini, Dato' Muhammad Syafiee turut meluluskan peruntukan sebanyak RM2 juta untuk pembinaan semula bangunan lama pejabat daerah untuk dijadikan pusat informasi daerah Sipitang. Sementara itu, terdahulu berucap Menteri Pelajaran dan Inovasi Sabah yang juga Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Sindumin, Datuk Dr. Yusof Yaakob berkata, Sipitang memiliki imej tersendiri termasuklah sate Sipitang, buah durian selain kepelbagaian suku kaum. Dalam pada itu, Datuk Yusof mahu kerajaan negeri mempercepatkan pengoperasian semula Sabah Forest Industries. Beliau juga menyarankan pengendali syarikat terbabit mengambil 80% pekerja dalam kalangan penduduk Sipitang dalam usaha mengurangkan pengangguran, khususnya siswazah dalam daerah Sipitang. Kementerian Sumber Manusia menyediakan dana sebanyak RM2 juta setahun ke arah memperkasa dan meningkatkan taraf hidup golongan orang kurang upaya OKU agar tidak tercicir menikmati limpahan pembangunan yang disediakan kerajaan. Timbalan Menteri Sumber Manusia Datuk Mahfuz Omar berkata, dana tersebut bertujuan membantu golongan OKU berdikari, seterusnya membuktikan kepada masyarakat bahawa kekurangan bukan penghalang untuk mereka mencapai kejayaan. Kita ada dana untuk membantu bagi peluang-peluang meningkatkan perniagaan kepada OKU, RM2 juta satu tahun. Dan dengan syarat, mereka ini telah berdaftar dengan Suruhanjaya Syarikat Malaysia dan mereka telah pun menjalankan aktiviti perniagaan dalam tempoh kurang 3 bulan. Beliau ditemui media dalam majlis penutupan Karnival Pekerjaan Negeri Sabah 2019 di Sandakan. Sementara itu, belia pencari kerja yang ditemui memuji usaha Jabatan Tenaga Kerja Sabah dalam membantu masyarakat di negeri ini mendapatkan pekerjaan. Saya ingin cuba adalah dalam pelbagai sektor jabatan, mencuba peluang yang diberi. Saya pilih dalam bagian perhotelan lah. Semoga saya dapatlah. Program ni dia dapat membantu semua graduan-graduan lah untuk mencari pekerjaan. Macam saya masih menganggur ni. So dia banyak beri peluang pekerjaan lah.
Seramai 3,300 pencari kerja berjaya ditempatkan dalam pelbagai sektor melibatkan 146 majikan serta 16 penyedia latihan dengan jumlah jawatan keseluruhan lebih 3,000 disediakan sempena kembara kerjaya Jabatan Tenaga Kerja Sabah bagi tahun 2019 dengan jumlah 10,000 pengunjung meliputi 6 daerah di Sabah. Kerajaan negeri sentiasa mengkaji strategi pelancongan untuk mempertingkat daya tarikan Sabah sebagai destinasi pelancongan yang berbeza. Usaha itu penting untuk memastikan industri pelancongan Sabah kekal berdaya saing dalam pasaran global. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafiee Haji Abdal berkata langkah itu diambil berikutan industri pelancongan banyak menyumbang kepada pendapatan negeri dan negara. Menurutnya, industri pelancongan Sabah mencatat jumlah pendapatan tertinggi pernah direkodkan iaitu RM8.34 bilion dengan 3.879 juta ketibaan pelancong tahun lalu. Jumlah tersebut melibatkan peningkatan 6.6% jumlah pendapatan pelancongan dan 5.3% ketibaan pelancong berbanding 2017. Pada masa sama katanya, kerjasama semua pihak khususnya para pemain industri amat diperlukan dalam membangunkan produk dan perkhidmatan serta hospitaliti untuk memenuhi jangkaan pelancong antarabangsa. Beliau menyatakan demikian dalam ucapan sempena Majlis Malam Penghargaan Hotel Mingarden di Kota Kinabalu. Teks ucapannya dibacakan pembantu Menteri Kewangan Kenny Chua. Mingarden Hotel and Residences merupakan penerima anugerah Top Achiever dalam industri perhotelan di Sabah. Perwujudan Kementerian Undang-Undang dan Hal Ehwal Anak Negeri Sabah mampu mengembangkan lagi dakwah Islam di Sabah. Sehubungan itu, Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Agama, Hajah Fuziah Saleh berkata, Kerajaan Persekutuan menyambut baik perwujudan kementerian itu. Bercakap kepada pemberita RTM, Hajah Fuziah berkata, Kerajaan Persekutuan juga berharap kementerian itu dapat membantu agensi-agensi dakwah termasuklah memberi bantuan dana kepada agensi dakwah di Sabah. Saya yakin kita boleh mewujudkan kerjasama yang erat dari segi dakwah dengan Jabatan Agama Islam Negeri Sabah, juga dengan Exco Agama sendiri. Saya yakin bahawa kita boleh sama-sama membantu kerja-kerja yang dilakukan oleh NGO. Hajah Fuziah ditemui selepas merasmikan program Ramah Mesra Yadim Zon Sabah di Kota Kinabalu. Berucap dalam majlis ini, beliau turut mencadangkan Yadim Zon Sabah agar mengenal pasti pelajar-pelajar di Institut Pengajian Tinggi dalam bidang syariah untuk ditempatkan di kawasan pedalaman yang memerlukan guru dakwah termasuk Pulau Banggi, Kudat. Kaedah tersebut dapat memastikan anak-anak di kawasan luar bandar terus mendapat pendidikan agama. Jasad Menteri Kesihatan dan Kesejahteraan Rakyat yang juga Ahli Parlimen Sandakan, mendiang Dato' Stephen Wong Tien Fat kini ditempatkan di Sano Fo King Venerpala Sandakan. Orang ramai di sekitar daerah Sandakan boleh memberi penghormatan terakhir kepada mendiang sehingga esok. Jasad mendiang Datuk Stephen tiba di lapangan terbang Sandakan dari Kota Kinabalu pada pukul 8 pagi tadi. Antara yang memberi penghormatan terakhir di San Fook King Funeral Parlour ialah Timbalan Menteri Sumber Manusia Datuk Mahfuz Omar, Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Elapura, Calvin Chong Kit Kyun dan Adun Nilantik Libaran, Jafari Waliam, Ahli Keluarga serta Rakan Taulan. Menurut kenyataan Naib Pengerusi DAP Sabah yang juga Pengerusi Jawatankuasa Pengurusan Pengebumian Mendiang, Pun Jin Ze, upacara memperingati mendiang akan diadakan di Dewan Serbaguna Sekolah Menengah Tionghoa Sandakan pada 8 pagi Isnin ini sebelum dihantar ke Tanah Perkuburan Kristian Batu 12 Sandakan pada 10.30 pagi untuk dikebumikan. Khamis lalu, mendiang Datuk Stephen Wong meninggal dunia di Hospital Queen Elizabeth I, Kota Kinabalu akibat serangan jantung. Baiklah saudara, sekian berita dari Sabah untuk petang ini. Kembali kepada Norlela di Angkasa Puri. Silakan. Azimah, terima kasih. Baiklah saudara, untuk mendapatkan kemas kini berita berhubung program pemvaksinan Revis dan bahan berita lain dari negeri Sarawak, kita langsung bersama penyampainya Gracia Vicky Chua. Teruskan Gracia. Terima kasih Norlela di Angkasa Puri. Salam hormat dan salam sejahtera.
Warga Jawatan Penerangan Sarawak diseru untuk memberi kerjasama sepenuhnya kepada Kerajaan Persekutuan bagi melaksanakan perubahan ke arah Malaysia Baharu. Pengerusi Pakatan Harapan PH Sarawak, Chong Chien Chien berkata ini penting terutama dalam menyalurkan maklumat kepada penduduk negeri ini mengenai dasar-dasar selain pencapaian terkini agar rakyat lebih memahami inisiatif-inisiatif baharu Kerajaan Persekutuan. Chong yang juga timbalan Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna memberitahu, meskipun masih lagi disifatkan seperti seorang bayi, Kerajaan Persekutuan di bawah PH telah berjaya mencapai beberapa perubahan. Ini termasuk peningkatan dalam pelaburan terus asing yang mencerminkan kepercayaan pelabur luar terhadap kerajaan pimpinan PH. Beliau berkata demikian pada majlis makan malam Wonderful Sarawak yang dianjurkan oleh Jabatan Penerangan Sarawak di Kuching. Tambahnya, jabatan itu juga perlu memainkan peranan dalam menerangkan kepada rakyat bahawa kerajaan kini berusaha gigih ke arah kepimpinan dan pentadbiran yang telus serta bebas rasuah untuk Malaysia yang lebih cemerlang. Jabatan Perikanan Laut Sarawak tidak akan bertolak ansur dengan mana-mana pihak yang cuba melakukan aktiviti pengeboman ikan yang dilihat bukan hanya menjejaskan hasil laut, bahkan membawa kerugian kepada negara. Pengarah Perikanan Laut Sarawak, Bohari Leng berkata kerjasama daripada komuniti maritim khasnya nelayan untuk menyalurkan sebarang maklumat berkaitan aktiviti berkenaan amat penting bagi memastikan ia tidak berlarutan. Justru para nelayan diminta untuk melaporkan aktiviti yang dikesan di satu-satu kawasan perairan negara kepada pihak berkuasa agar tindakan segera dapat diambil bagi mematahkan aktiviti itu. Beliau memberitahu pihaknya serius dalam menangani sebarang bentuk kesalahan di perairan termasuk pencerobohan nelayan asing lebih-lebih lagi apabila ia didalangi rakyat tempatan. Bohari Leng berkata demikian pada majlis penyerahan peralatan bantuan Touch Point Jabatan Perikanan Laut Sarawak kepada komuniti perikanan di daerah Miri. Ucanya, perairan Kuala Baram Miri dikenalpasti sebagai kawasan sesuai untuk dijadikan refugia udang harimau yang berpotensi untuk dibangunkan secara lestari bagi meningkatkan aktiviti akuakultur. Beliau berkata pelaksanaannya masih di peringkat kajian termasuk dalam meneliti musim tertutup atau terbuka untuk tujuan penangkapan. Purata 200 ekor anjing yang menerima suntikan vaksin anti-rabies pada program pembaksinan bersepadu Jawatan Perkhidmatan Veterinar Sarawak, JPVS, setiap minggu dianggap mengecewakan. Penolong Pengarah Kanan Bahagian Regulatori Jabatan itu, Dr. Nicholas Genet berkata, pelbagai alasan diberikan oleh pemilik anjing untuk tidak mendapatkan vaksin untuk haiwan peliharaan mereka sekaligus menyukarkan usaha memerangi wabak yang telah mengorbankan 16 nyawa sejak Julai 2017 dan melumpuhkan seorang pesakit. Satu, mereka kata mereka masa kami buat vaksinasi, masa itulah mereka pergi kerja. So, tak dapat pergi datang. Nombor dua, apabila kami kata, bila mereka ada pula, mereka tidak dapat bawa anjing mereka masuk kereta sebab tidak mahu kereta mereka kotor. Sehubungan itu, beliau menasihati pemilik anjing supaya lebih bertanggungjawab dan mengambil peluang daripada program pemvaksinan bersepadu yang dijalankan oleh JPVS demi kebaikan semua pihak. Dr. Nicholas ditemui pemberita pada program pemvaksinan yang diadakan di Ibu Pejabat Perkhidmatan Veterinar di Jalan Borneo Heights di Kuching. Setakat semalam, 5,713 anjing telah diberi vaksin anti-rabies manakala 15 ekor anjing telah dimusnahkan. Purata 20 kes manusia digigit anjing dilaporkan sehari. Satu projek membabitkan latihan kemahiran komuniti Penan di Murum Belaga sedang diusahakan bagi mempertingkat taraf sosioekonomi komuniti tersebut. Menurut fellow penyelidik dari Universiti Malaysia Sarawak UNIMAS, Profesor Dr. Saiful Bahari Muhammad Yusof, ke arah itu pihaknya berkolaborasi dengan Tabung Amanah Bakun TAB. Katanya, fellow penyelidik UNIMAS melihat beberapa sumber tempatan di kawasan tersebut mampu dibangunkan bagi membantu mereka. Beliau yang telah beberapa kali turun ke lapangan, khususnya di Empangan Bakun dan Murum, melihat sumber lokayu hanyut di empangan itu dapat dibangunkan sebagai subkraft yang berharga.
Okey, setakat ini berkat permulaan sebab kami amat peka dengan persekitaran di mana komuniti Murum kami rasa paling baik untuk kami bantu pada pada tahap sekaranglah. Di mana di sini juga amat kaya dengan khazanah daripada empangan yang kita boleh eksplorasikan sebagai bahan untuk menjana pendapatan kepada komuniti di persekitaran di Murum lah. Ditemui semasa sesi taklimat mengenai projek Lok Kayu Hanyut di Long Malin Penan, Tegulong baru-baru ini, ujarnya kerjasama khusus sedang dilakukan bersama pihak pembangunan komuniti Penan Murum, Koperasi Belia Belaka Berhad, TEB dan Sarawak Energy Berhad untuk membangunkan sumber tersebut. Profesor Madya Dr. Saiful yang telah berjaya membangunkan projek Floating Crab Farming Unimas khususnya untuk membantu golongan nelayan di Santubong, yakin usaha yang dijalankan melalui Kerusi Pusaka dan Sarawak Timber Industry Development Corporation mampu menjana pendapatan komuniti Penan Murum. Di samping projek kraft turut dibangunkan ialah latihan pembinaan perahu gentian fiber yang menjadi kegunaan di empangan Murum. Bandaraya Kuching bakal menjadi lokasi sambutan ulang tahun ke-25 kawasan pembangunan ASEAN Timur yang dikenali sebagai BIM IAGA pada 20 hingga 24 November ini. Menurut Setiausaha Agung Kementerian Hal Ehwal Ekonomi Malaysia, Datuk Saiful Anwar Lebai Hussein, Kuching pada masa yang sama telah dipilih menjadi hos kepada Festival Budaya Kedua yang bakal menyaksikan pertunjukan kebudayaan daripada empat negara anggota. Ia dijangka dihadiri 400 anggota BIM IAGA masing-masing dari Brunei, Indonesia, Filipina dan Malaysia. Beliau menyatakan demikian pada majlis pelancaran kecil ulang tahun ke-25 BIM IAGA bersempena sambutan peringkat kebangsaan dan festival budaya kedua di Kuching. BIM IAGA diwujudkan pada Mac 1994 bagi menyuntik pembangunan di kawasan-kawasan yang agak mundur dari segi ekonomi. Kawasan ini meliputi Brunei Darussalam, Kalimantan, Sulawesi, Maluku dan Iran Jaya Indonesia, Sabah, Sarawak, Labuan, Mindanao dan Palawan, Filipina. Baiklah, setakat ini dahulu berita dari Sarawak untuk N5 petang ini. Untuk berita seterusnya, kembali bersama Nolela di Angkasa Puri. Silakan. Gracias, terima kasih. Baiklah saudara, program Hari Tanpa Kenderaan dan mural 3D berimej ikonik Petaling Jaya antara perkembangan yang dibawakan dari RTM Selangor. Jadi kita bersama Samsia Samsi untuk perinciannya. Silakan, Sam. Baiklah, terima kasih Nolela. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Sempena musim cuti sekolah, Majlis Daerah Hulu Selangor MDHS meneruskan program Hari Tanpa Kenderaan berlangsung di Jalan Okit Bandar Bukit Sentosa, Hulu Selangor. Kira-kira 1,200 pengunjung memeriahkan program yang masuk kali ke-9 penganjurannya. Bermula 7.30 minit pagi tadi, program dimulakan dengan kayuhan dan larian santai disertai penduduk sekitar Hulu Selangor. Turut diperkenalkan aktiviti plogging mewajibkan pengunjung atau mereka yang hadir bersama-sama mengutip sampah di kawasan sekitar karnival. Menurut Yang di-Pertua MDHS Syukri Muhammad Hanim, program diharap dapat memupuk kesedaran masyarakat akan pentingnya menjaga alam sekitar. Okay, tujuan Hari Tanpa Kenderaan ini adalah untuk kita mencapai ke arah low carbon city, maksudnya bandar rendah karbon. Jadi program pada hari ini adalah untuk kita mengenalkan kepada semua penduduk Hulu Selangor datang beramai-ramai untuk beraktiviti, untuk berbasikal, untuk berjoging, rollerblade. Apa-apa saja aktiviti yang tak melibatkan kenderaan bermotor, maksudnya yang melepaskan karbon lah, asap. Sebagai Ahli Parlimen Hulu Selangor, Jun Leo Siu Hui, beliau menyambut baik usaha MDHS melaksanakan program Hari Tanpa Kenderaan ke arah menjadikan Hulu Selangor sebagai bandar rendah karbon. Program pada hari ini adalah Hari Tanpa Kenderaan. Hasrat kita supaya memberi satu inisiatif dan satu pendekatan kepada rakyat sebab Hulu Selangor ini dimaklumkan jauh daripada pusat bandar. Dan dengan datangnya kehadiran-kehadiran daripada penduduk setempat untuk menyertai program ini, selain daripada kita boleh mempromosikan barangan tempatan, begitu juga kita menamakan Bandar Bukit Sentosa ini. Selain aktiviti riadah,
Pameran perkhidmatan agensi kerajaan dan swasta turut diadakan, antaranya Air Selangor, Pusat Wanita Berdaya dan Pejabat Agama Islam. Carnival Wellness Welfare Women 3W, anjuran kerajaan negeri diteruskan di lokasi kedua di Kompleks Sukan Pandamaran Kelang, mengetengahkan tiga tema utama daripada setiap aspek berkenaan. Di bawah aspek wanita, tema merayakan Hari Wanita Sedunia pada 8 Mac lalu diangkat, memfokuskan isu pencegahan keganasan dan jenayah terhadap golongan berkenaan. Menurut Esko Negeri Dr. Siti Mariah Mahmud, aspek kebajikan pula mengangkat tema Hari Sindrom Down Sedunia pada 21 Mac lalu bagi melahirkan rasa empati dalam masyarakat kepada anak-anak istimewa. Bagi kesihatan, tema yang diangkat adalah Hari Buah Pinggang yang disambut di peringkat antarabangsa pada 14 Mac lalu. Rakyat perlu disedarkan kepentingan menjaga buah pinggang masing-masing. Ya, dengan bermula dengan pencegahan di segi makanan, berat badan dan kemudian lain-lain lagi lah. Dan kemudian sebab kita tidak mahu umur kita panjang tapi hidup tidak berkualiti, 3 kali seminggu terpaksa untuk kita buat dialisis. Dan kos dialisis ini semakin hari semakin meningkat. Ya, dan kalau kita boleh kurangkan insiden penyakit buah pinggang, makna dia kos-kos untuk kita bayar perubatan ni, rawatan ni, kita boleh bawa kepada perkara-perkara yang lebih konstruktif. Bermula 8.30 pagi, program menampilkan pelbagai aktiviti menarik seperti 10,000 langkah sihat, demonstrasi makanan sihat, taklimat kesihatan, pemeriksaan kesihatan percuma dan persembahan anak-anak istimewa. Malam ini program diteruskan dengan slot bual bicara dan persembahan hiburan oleh selebriti tanah air. 2016, penutup botol digunakan bagi menghasilkan mural 3D berimej ikonik Petaling Jaya. Imej yang digambarkan adalah pintu gerbang Kota Daru Warisan, Menara Majlis Bandaraya Petaling Jaya dan Menara Selkom. Projek Eco Mural di Pusat PJ Eco Recycling Plaza yang mengambil masa 3 bulan itu dihasilkan sukarelawan terdiri penduduk setempat yang diketuai pensyarah Fakulti Seni, Komputeran dan Industri Kreatif Universiti Sultan Idris Shah UPSI, Profesor Dr. Muhammad Fauzi Sidon. Datuk Bandar MBPJ Datuk Muhammad Azizi Muhammad Zain berkata, program ini merupakan langkah meningkatkan kesedaran masyarakat berkaitan penggunaan sisa buangan dari bahan kita semula untuk dijadikan produk mural dan lukisan. Tujuan dia adalah untuk memberi bahan ataupun memberi awareness kepada masyarakat PJ ini bahawa barang-barang yang mana boleh kita semula ni kita boleh buat guna, kita boleh guna dan menjadikan satu, ini kita panggil lukisan lah, ini mural, satu lukisan yang kalau kita lihat ni memang cantik ya, bangunan dan sebagainya. Ini salah satu, tapi maksudnya kalau kita ada banyak botol yang tudung botol lah yang dibuang dan kita kutip ni, kita boleh buat macam-macam. Profesor Dr. Muhammad Fauzi pula memberitahu projek ini sama dengan 4 mural yang telah dihasilkan bersama Majlis Pembandaran Seberang Perai tahun lepas sebelum menjalankan kerjasama dengan MBPJ. Cuma di sini perkara yang ingin dihebahkan kepada masyarakat ialah dalam konteks bagaimana kita sebagai masyarakat boleh mengambil orang kata bahagian di dalam menyokong aktiviti kita semula dan juga langsung kita menyumbang kepada orang kata kelestarian persekitaran kerana ia merupakan antara masalah utama pada pada masa kini, terutamanya bahan-bahan yang melibatkan buangan plastik agak kritikal dia punya impaknya kepada kita punya alam sekitar. Dijangka projek sama akan diteruskan bersama Majlis Bandaraya Ipoh yang berminat untuk konsep seperti ini tetapi tidak terhad kepada penutup botol minuman sahaja. Sekian L5 dari RTM Selangor. Kembali ke Angkasa Puri untuk berita selanjutnya. Baik, terima kasih Sam. Baiklah saudara, seterusnya lintas langsung dari RTM Pahang pula akan menumpu kepada warisan seni silat, seni membuat batik dan tanjak. Jadi kita bersama penyampainya Rosie Hanis Abdul Rahman di sana. Silakan Hanis.
Terima kasih Nur Lela di Angkasa Puri. Jati diri yang tinggi dan disiplin yang diterapkan menerusi Pertubuhan Seni Silat Gayung Malaysia PSSGM antara kelebihan yang dapat membantu menangani gejala sosial di sekolah. Yang dipertua PSSGM Dato' Adiwijaya Abdullah berkata, mereka yang terlibat dalam seni bela diri itu dapat menggunakan kelebihan itu di sekolah seterusnya dalam kehidupan harian. Ujarnya, ibu bapa seharusnya memberi dorongan buat anak-anak mereka untuk mempelajari seni bela diri yang terdapat di sekolah masing-masing. Dan untuk memberi satu motivasi untuk anak-anak ini mengetahui apa itu silat gayung. Ya. Dengan adanya kem yang kita buat ini akan dapat membantu utama sekali kerajaan dan kementerian untuk anak-anak ini dapat menghindarkan diri daripada gejala-gejala sosial yang tidak kita ingin, seperti mana kita ketahui adalah musuh utama negara adalah dadah. Beliau menyatakannya selepas majlis penutup kem Perdana Gayung Pahang 2019 di Kompleks Rakad Muda Bera. Menerusi penganjuran kem Perdana Gayung yang berlangsung selama 3 hari itu, ia turut membantu kerajaan dengan menyedia aktiviti yang dapat menghindarkan pelajar daripada gejala sosial. Ia disertai 98 peserta terdiri daripada pelajar sekolah membabitkan 17 buah gelanggang di negeri ini. Turut berlangsung majlis penyampaian sandang berjawatan kepada 23 penerima. Kreativiti usahawan tempatan menghasilkan pelbagai produk baru mampu menjana pendapatan tambahan. Dengan sedikit inspirasi dan eksperimentasi, usahawan yang gigih mampu menghasilkan pelbagai produk unik dan menarik untuk mengangkat seni dan warisan negara. Seperti yang dilakukan Nur Azman Norawi, 52 tahun. Minatnya terhadap seni membentuk tanjak digabungkan dengan rasa kagumnya pada keindahan warisan songket yang akhirnya memberi ilham untuk menghasilkan tanjak menggunakan kain bercorak songket. Menurutnya, pemakaian tanjak mempunyai falsafah tersendiri dan menjadi lambang kedudukan seseorang dalam masyarakat Melayu silam. Bagi negeri Pahang katanya, keunikan pembuatan tanjak adalah daripada kualiti penggunaan fabriknya. Tanjak ini adalah hasil seni orang Melayu yang tidak terikat dengan satu bentuk, satu falsafah. Kerana masing-masing saya kira yang membuat tanjak itu sendiri, mereka ada sesuatu yang lambang-lambang yang nak diletakkan dalam tanjak-tanjak mereka lah. Ada yang suka tinggi, ada yang suka warna, satu warna dan sebagainya lah. Jadi bagi saya, kita kena menghormati seni-seni orang Melayu ni. Dan kadang-kadang separuh tanjak tu mempunyai nama yang sama, tapi berbeza-beza negerinya. Maknanya bukanlah satu nama tu hanya untuk negeri ini saja, tidak. Beliau yang mula berjinak dalam penghasilan tanjak pada 2010, kini telah menghasilkan pelbagai jenis tanjak dan menjualnya dengan harga berpatutan. Masyarakat kini dilihat lebih terbuka dan dapat menerima kemunculan semula khazanah warisan Melayu ini. Beliau dalam pada itu berharap masyarakat Melayu, terutama golongan lelaki, perlu mengambil berat khazanah negara ini dan ia perlu dipertahankan turun-temurun. Seiring perkembangan semasa, pembuatan batik bukan sahaja mula menggunakan kaedah terkini tetapi juga turut menerapkan motif yang lebih moden. Malah batik kini telah mula menarik perhatian pelancong dan berkembang sehingga ke pasaran antarabangsa. Pelancong Poland Jacob berkata beliau cukup tertarik dengan keunikan produk tradisional hasil seni rakyat Malaysia, khususnya batik. We looking for something traditional from this place. Yes, yes, to show to people in our friends in our country what is the traditional style in or what was the traditional style. Batik, oh, it's very nice. It's very nice. It's very nice. I think I will take also some examples and make a party with my friends at home to let them paint.
Negara jiran seperti Indonesia, Brunei dan Thailand turut mempunyai produk batik. Namun batik Malaysia mempunyai keunikannya tersendiri yang bermotifkan pelbagai corak diilhamkan daripada keindahan alam semula jadi. Tak ikut masa lah, kalau time cuti sekolah pun ada ramai pelancong masuk. Satu lagi ada kapal daripada luar negara akan port dekat Pelabuhan Kuantan, dia akan mesti datang kat sini. Dalam satu hari tu 7 buah bas, kereta, teksi akan bawa pelancong datang sini. Termasuk China, Korea, Amerika, macam-macam lah. Tambahnya, perkembangan semasa turut mengubah corak batik yang kini mula menerapkan motif fauna selain flora seperti kebiasaannya. Katanya, bagi menghasilkan seni lukisan yang menarik, penelitian terhadap proses mencanting cukup penting dan ia secara tidak langsung berupaya menghasilkan batik yang bukan sahaja cantik, malah berkualiti tinggi. Paparan itu tadi mengakhiri lintas langsung dari Pahang. Kembali kepada Nur Lela di Studio 3. Silakan. Pak Rozianis, terima kasih. Baiklah saudara, kita ke berita seterusnya. Operasi mencari peserta Gopeng Ultra Trail Muhammad Ashraf Hassan yang dilaporkan hilang sejak Sabtu lalu ditamatkan hari ini. Namun sekiranya ada petunjuk baru, pos kawalan tempat kejadian PKTK akan diaktifkan semula. Ketua Polis Daerah Kampar, Superintenden Hasrun Nazri Hashim memberitahu sepanjang 7 hari operasi, kira-kira 800 pegawai dan anggota daripada pelbagai agensi terlibat. Sebanyak 70 kumpulan berjari dari pelbagai elemen telah dibentuk dan terlibat sepanjang operasi dijalankan, di mana keluasan kawasan pencarian adalah 35 max square atau 35 km persegi. Berbanding 9 max square kawasan trek di Bukit Ratih dan Bukit Batu Putih. Beliau menjelaskan perkara itu di Dewan Orang Ramai Kampung Pintu Padang Gopeng. Tambahnya, kawasan pencarian melibatkan 16 lokasi darat, laluan air sepanjang 30 km dari Kuala Razila ke Sungai Kinta serta pemeriksaan di 13 resort, penginapan rekreasi dan hotel bajet di sekitar Gopeng. Sabtu lalu, Muhammad Ashraf, 29 tahun, disedari hilang oleh rakannya sebaik selesai perlombaan Gopeng Ultra Trail. Mangsa bersama 485 peserta lain memulakan larian dari Gua Tempurung bagi kategori 25 km. Kerajaan Negeri Johor akan menubuhkan satu pasukan khas bagi membendung penipuan orang tengah atau ejen perumahan membabitkan pemilikan rumah mampu biaya Johor RMBJ. Mesyuarat mengenai penubuhan pasukan itu akan diadakan minggu hadapan. Menurut Exco Johor, Surveyor Zulkifli Ahmad, terdapat beberapa laporan berhubung penipuan berkaitan urusan permohonan RMBJ yang menyasarkan golongan B dan M40. Kita akan mengadakan mesyuarat task force penipuan rumah mampu biaya yang akan dianggotai oleh SUKJ bahagian perumahan, termasuk juga PDRM, Polis Diraja Malaysia, SPRM, State NA ataupun Legal Advisor, penasihat undang-undang kerajaan negeri, PTG, termasuk juga Board of Valuers Appraisal and Estate Agent, iaitu agensi yang mengawasilia pengamal estate agent. Beliau mengulas perkara itu selepas merasmikan Seminar Transformasi Dasar Perumahan Rakyat Johor 2019 di Johor Bahru. Beberapa ejen turut dikenal pasti mengiklankan perkhidmatan mereka melalui media sosial. Satu laporan polis telah diterima pada bulan ini berhubung kes penipuan orang tengah di Balai Polis Kempas melibatkan kerugian sebanyak RM8,000. Jabatan Meteorologi Malaysia pastinya sentiasa menyediakan laporan cuaca semasa yang berguna untuk perancangan anda. Jadi kita ke Met Malaysia bersama penyampainya Muhammad Napizi Mat Napiah di sana. Silakan. Sejahtera, kita mulakan laporan cuaca pada hari ini dengan melihat paparan arah angin bagi rantau negara kita, di mana bawah waktu ini angin dilihat masih lagi bergerak dari arah timuran dengan kadar kelajuan yang sederhana, iaitu sekitar 20 sehingga 30 km sejam. Oleh itu, Jabatan Meteorologi Malaysia tidak mengeluarkan sebarang amaran angin kencang dan laut bergelora buat waktu yang terdekat ini. Kita teruskan lagi dengan melihat keadaan cuaca semasa, di mana buat waktu ini imej satelit menunjukkan kelompok awan aktif kini mula muncul di sekitar negeri-negeri di utara,
timur serta di selatan semenanjung. Manakala bagi negeri Sabah dan Sarawak pula, dilihat munculnya kelompok awan aktif di sekitar barat negeri Sarawak serta di pendalaman negeri Sabah. Hal ini dapat dilihat dengan lebih jelas lagi melalui paparan imej gemar radar di mana buat waktu ini hujan berserta ribut petir kini sedang berlaku di hampir keseluruhan negeri Terengganu dan juga di kawasan pendalaman negeri-negeri di utara semenanjung. Keadaan yang sama juga turut berlaku di pendalaman negeri Sembilan dan juga di sekitar timur Johor. Kita jangkakan ianya akan berlarutan sehingga awal malam ini. Untuk tinjauan cuaca bagi negeri Sabah dan Sarawak pula, dapat dilihat sekarang hujan dan berserta ribut petir kini juga turut tertumpu di sekitar barat negeri Sarawak meliputi bahagian Sibu berserta Kuching. Manakala bagi negeri Sabah, hujan berserta ribut petir kini lebih tertumpu di sekitar pedalaman negeri berkenaan. Baiklah, sekian sahaja info cuaca untuk kali ini. Sebelum berpisah, kita saksikan ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh negara. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Sedikit berita sukan, Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM belum bercadang menggunakan teknologi video bantuan pengadil VAR dalam masa terdekat. Jelas timbalan presidennya, Datuk Wira Muhammad Yusof Mahadi, pengguna VAR itu belum dapat dimuktamadkan ekoran kos yang amat tinggi. Selain semua prasarana dan kemudahan berkaitan perlu ditingkatkan sebelum teknologi itu direalisasikan dalam saingan bola sepak tempatan. Teknologi yang dilaksanakan secara meluas di Liga Premier England dan diperkenalkan ketika Piala Dunia 2018 di Rusia itu sememangnya penting dalam membantu pengadil menentukan gol, kad merah dan offside. Menubuhkan badan PMOM dipanggil pada professional referee ini untuk dan kita dalam proses melantik CEO untuk PMOM ini untuk mendapatkan pengadil-pengadil profesional. Jadi saya ingat dalam bulan 6 nanti kita akan ada seorang CEO untuk badan profesional referee ini untuk kita mendapatkan referee-referee yang lebih baik. Beliau mengulas perkara itu dalam sidang media selepas menghadiri mesyuarat jawatankuasa eksekutif FAM di Pulau Pinang. Hadir sama Presiden FAM, Datuk Hamidin Muhammad Amin dan Datuk Subhan Kamal, Timbalan Presiden FAM, Setiausaha Agung FAM, Stuart Amalingam dan Presiden Persatuan Bola Sepak Pulau Pinang FAP, Dr. Amar Pripal Abdullah. Dalam perkembangan lain, Datuk Wira Muhammad Yusof menjelaskan bergantung kepada kemampuan persatuan negeri sama ada tiket stadium boleh dinaikkan sehingga 20%. Ini kerana beberapa faktor perlu diambil kira seperti keselamatan sebelum ia diputuskan. Tuan rumah mungkin boleh meletakkan harga sesuka hati. Mungkin naik 30%, mungkin naik 50%. Kan? Jadi itu sebab kita meletakkan 20%. Tetapi kalau pasukan tuan rumah itu menghasilkan tak perlu naikkan, tak perlulah. Baru-baru ini peminat bola sepak tanah air mengeluh mengenai harga tiket kejohanan empat penjuru Piala A-Marine didakwa jauh lebih mahal berbanding harga tiket untuk satu perlawanan persahabatan antarabangsa. Baiklah saudara, N5 berakhir di sini. Layari Facebook Berita RTM untuk pelbagai perkembangan terbaru berita tempatan dan antarabangsa. Saya Nur Leila Muhammad Nur. Assalamualaikum dan salam hormat.